Japan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Mungkin bang
Yes. Ato. There's my mom and my brothers. So yeah. So it's like. Hot seat sahaja. Sila duduk mengikut nombor yang tertera di pas masuk anda. Penukaran tempat duduk tanpa kebenaran adalah tidak digalakkan sama sekali untuk stabilkan berat dan menjaga keseimbangan pesawat. Terima kasih di atas kerjasama anda. Nak turun. Jom. Baru ayah pergi tuang ni. Ayah tak jalan. Dah sampai. Pergi apa adik? Pergi apa adik? Eh, selepas adik mana? Kau buka kat mana tadi? Muka dia. Buka kat sana lah. Mak muka dia. Dia ni kedai apa dek? Ni kedai apa dahulu ni? Hendai white. Ha? Hendai. Kedai apa ni? Ish. Isha. Ah, itu mula-mula kat sana nak kedai Isha, nak kedai Isha. Tak siapa. Macam budak awal. Dia pergi India lagi tau. Rindunya katil. Mengantuk, nak tidur mana? Yeay, dah sampai. So, terima kasih sebab dah tonton vlog ni. Dan jangan lupa subscribe, okay? Jangan lupa subscribe. Wah, kaki subscribe. So yeah, kami dah balik JB. Tinggalkan Sabah dan kita kena move on. Move on, you watch me. Dah bye-bye.